Berbaki beberapa hari saja lagi sebelum kita mengakhiri tahun 2023 dan bakal masuk ke tahun 2024. Jadi dalam video pada kali ini kita nak melihat apakah saki baki bantuan yang masih lagi ada untuk tahun 2023 ini yang perlu diambil perhatian oleh anda di luar sana agar tidak terlepas pandang tidak ketinggalan daripada memanfaatkan bantuan tersebut. Jadi jom kita saksikan apakah senarai-senarai bantuan tersebut yang masih lagi bersisa sebelum berakhirnya tahun 2023 ini. Assalamualaikum salam sejahtera jumpa lagi di channel Hero Navy. Okay guys, kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng. Thank you guys. Seperti yang dinyatakan di awal video sebentar tadi, sekarang ini berbaki beberapa hari saja lagi sebelum kita mengakhiri tahun 2023 dan bakal masuk ke tahun 2024 dan kita bakal fokus kepada bantuan-bantuan baru untuk tahun 2024. Tetapi sebelum itu, mari kita saksikan terlebih dahulu apakah senarai-senarai bantuan yang masih lagi bersisa, masih lagi boleh dimanfaatkan sebelum berakhirnya tahun 2023 ini untuk perhatian anda di luar sana. We'll be right <laughs> back. Okay, yang pertama yang ini sebenarnya mungkin ramai yang sudah pun tahu untuk e-Madani RM100 ringgit e tunai di mana penebusan masih lagi dibuka sebenarnya sehinggalah berakhirnya 20 hari bulan Februari 2024. Masih lagi ada jangka masa yang panjang. Jadi kepada mereka yang masih lagi belum berjaya menebus mungkin akibat daripada verifikasi akaun yang terlalu lama ataupun atas faktor-faktor lain sebagai contohnya tak ada handphone yang boleh install aplikasi-aplikasi telah pun dibenarkan untuk menebus imadani ini ataupun sebagainya. Jadi anda ada lagi masa untuk mencari cara. Bagaimana caranya untuk menebus RM 100 ringgit e I Madani ini kerana penebusan hanya berakhir pada 20 hari bulan Februari 2024 dan bagi mereka yang telah pun berjaya menebus RM 100 ringgit e I Madani ini harus diingatkan penggunaannya haruslah dilakukan haruslah dihabiskan sebelum berakhirnya 29 hari bulan Februari. 2024 yang mana setelah tarikh tersebut segala baki yang berkaitan dengan imadani RM100 ini tidak boleh lagi digunakan. Okay, yang seterusnya adalah berkaitan dengan STR 2023 walaupun kita sedar bahawa pembayaran fasa terakhir telah pun dilakukan sebelum ini tapi harus diingatkan ada lagi segelintir pihak yang masih belum menuntut terutama sekali tunai mereka di Bank Simpanan Nasional di mana penunai ataupun penuntutan STR 2023 ini haruslah dilakukan sebelum berakhirnya 2023. Jadi anda boleh semak dalam MySTR anda semak maklumat bayaran untuk STR 2023 bagi mengetahui sama ada anda mengambil secara tunai ataupun menerima ke dalam akaun bank kerana mungkin sebelum ini anda mengingatkan menerima ke dalam akaun bank tetapi sebenarnya mengambil secara tunai yang mana sekarang ini belum lagi diambil jadi masih ada masa untuk menuntut tunai tersebut di mana-mana cawangan bank simpanan nasional begitu juga dengan mereka yang berstatus gagal kredit Mungkin akibat daripada akaun bank sudah tidak aktif ataupun kepunyaan orang lain terutama sekali kepada pembayaran fasa keempat dan kelima untuk mereka yang diluluskan rayuan baru-baru ini. Banyak kes di mana pemohon sebagai contoh suami tetapi akaun bank kepunyaan isteri ramai sebenarnya yang telah pun gagal kredit menyebabkan mereka ini perlu mengambil tunai di mana-mana cawangan bank simpanan nasional. Yang boleh mengambil tunai adalah mereka yang namanya sebagai pemohon di atas. Sebagai contoh tadi kalau katalah suami sebagai pemohon, jadi suami yang harus menuntut tunai di mana-mana cawangan Bank Simpanan Nasional sebelum berakhirnya tahun 2023 ini. Dan begitu juga ceritanya untuk skim kairat kematian RM1,000 bagi kes-kes kematian yang bermula daripada 1 Januari sehinggalah 31 Disember 2023 waris-waris yang sah untuk si mati ini haruslah menuntut skim kairat kematian RM1,000 dengan membawa dokumen yang diperlukan seperti sijil kematian, mycard dan sebagainya untuk verifikasi di mana-mana cawangan Bank Simpanan Nasional bagi mendapatkan skim khairat kematian RM1000 ini. Harus diingatkan skim khairat kematian ini hanyalah untuk mereka yang berkategori isi rumah ataupun warga emas bujang 60 tahun dan ke atas sahaja. Okay, itu ceritanya untuk STR 2023. Kemudian seterusnya kita ada bantuan musim tengkujuh. Pembayaran kali kedua adalah pada bulan Disember 2023 yang mana segelintir pihak telah pun menerima bayaran mereka untuk kali kedua RM200. Pembayaran pertama telah ia dilakukan pada bulan November, pembayaran kedua pada bulan Disember RM200, pembayaran ketiga nanti pada bulan Januari 2024 dan pembayaran terakhir pada bulan Februari 2024 untuk menggenapkan RM800 keseluruhannya untuk bantuan musim tengkujuh ini. Untuk semakan kelulusan anda boleh pergi ke bmt.rista www.mycard.gov.my Hanya perlu masukkan nombor MyCard anda untuk menyemak status kelulusan ataupun untuk menyemak status bayaran anda boleh menghubungi terus pejabat RISDA untuk mengetahui status bayaran bagi anda. Okey, seterusnya kita ada SARA ataupun sumbangan asas rahmah 2023. Bayaran terakhir sebenarnya telah pun dilakukan pada bulan Disember 2023 ini. Anda boleh membuat semakan di mykasih.com.my dengan cara memasukkan saja nombor mykad anda untuk mengetahui status kelulusan serta berapa baki yang masih ada dalam mykad anda yang boleh digunakan untuk tujuan pembelian barangan keperluan asas ada 10 senarainya di mana-mana kedai yang berdekatan dengan anda yang telah pun disenaraikan di mykasih.com.my ini. Jadi di mykasih.com.my ini anda boleh menyemak status kelulusan, berapa baki dalam mycard anda, kedai-kedai yang berhampiran dengan anda serta apa kategori barangan keperluan asas yang boleh dibeli dengan amount tersebut yang berada dalam mycard anda. Harus diingatkan Disember ini adalah bayaran terakhir untuk anda bagi sara 2023. Okay, untuk sara 2024 nanti seperti yang telah pun diwar-warkan sebelum ini, semua mereka yang lulus STR 2024 bakal menerima SARA 2024 yang bezanya amount yang bakal diluluskan untuk mereka sebagai contoh untuk isi rumah bagi mereka yang berada dalam data IKC tak kiralah miskin tegar ataupun miskin biasa mereka akan menerima RM1200 yang akan dibayar RM100 setiap bulan selama 12 bulan manakala mereka yang bukan berada dalam IKC mereka ini akan menerima RM300. Ini untuk kategori isi rumah. Bagi kategori bujang 21 ke 59 tahun, mereka akan menerima sara RM150. Begitu juga dengan bujang warga emas yang tidak berada dalam kategori ikase, mereka akan menerima RM150 kecuali kalau mereka berada dalam ikase. Jadi itu adalah untuk sara 2023 dan sedikit informasi tadi berkaitan dengan sara 2024. Kepada mereka yang menerima bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat masyarakat harus diingatkan anda harus mengemaskini maklumat anda di mana-mana cawangan Jabatan Kebajikan Masyarakat bagi memastikan kelangsungan pembayaran bantuan untuk anda bagi tahun-tahun yang berikutnya untuk informasi rasmi, untuk rujukan rasmi anda boleh menghubungi terus Jabatan Kebajikan Masyarakat yang berhampiran dengan anda. Kerana pengemaskinian maklumat ini sangat-sangat penting bagi memastikan kelangsungan pembayaran untuk bantuan bulanan bagi Jabatan Kebajikan Masyarakat ini. Jadi guys itu tadi sedikit sebanyak perkongsian berkaitan dengan saki baki bantuan yang masih lagi ada untuk tahun 2023 ini yang masih lagi boleh dimanfaatkan untuk anda terutama sekali kepada mereka-mereka yang berkaitan. Jika anda ada sebarang pertanyaan, sebarang komen, anda boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah dan kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini jangan lupa tekan pada butang subscribe tekan juga pada butang loceng insyaAllah kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Stay safe, stay healthy Assalamualaikum